Selamat tinggal pada semua berpisah kita selamanya kita tak sama nasib di sana baikkah atau sebaliknya Amalan dan taqwa jadi bekalan bahagia sejahtera pulang ke sana. Tak pandai nyanyi, Nusyad. Tapi apa, Ustaz. ada kaitan dengan oh. halaman kita pada hari Masya Allah, ini Masya Allah. untuk My Quran Time. Saksikan episod kali ini. Ya. Jom. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan pada ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah syada ila ilallah syada Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita memanjatkan kesyukuran yang besar yang amat tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari ini untuk kita mengucap alhamdulillah alhamdulillah dan alhamdulillah ya seterusnya kerana kita adalah umat Alhamdulillah sebagaimana yang dibacakan sebentar tadi dalam surah Al-Fatihah bersama dengan Ustaz Tarmizi bukan bos saya. Alhamdulillah, Alhamdulillah ya. Hijau eh. Hijau merah Okey oh. ya. okay, bukan hijau kuning ya, hijau merah <laughs> pada, <hari laughs> uh, pada hari ini. Uh, Alhamdulillah ya, uh, pada hari ini kita bersama dalam Al-Quran Time ya bersama yang dibawakan oleh Mufas pada hari ini kita sama-sama ingin menyusuri kepada ayat demi ayat, perkataan demi perkataan yang indah yang menjadi mukjizat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang masih kekal hingga ke hari ini dan kalau zaman dahulu SAS ya Ustaz. kalau katakan di TV ya. ada show Ya, oh, iaitu ada ular-ular -ula kecil, hmm. kemudian ada ular besar, ha. makan. Masyarakat. Ya, dia seperti apa? Dia seperti magic. magic. Ya. ya, sudah tentu ramai yang nak tengok. Betul. Ya, uh, tapi zaman sekarang ini kita tak ada show itu. Betul. Sik. Show yang di yang ada yang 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 kita ingin sama-sama ikuti pada hari ini dalam My Quran Time adalah untuk kita melihat ya kata-kata ya, uh, perkataan daripada Allah dia akan menjadi seperti ular besar yang yes, akan memakan semua idea-idea kecil, idea-idea yang tidak benar ya. yang pernah berlaku pada zaman Nabi Musa tetapi mukjizat ini akan terus kekal hingga ke akhir akhir zaman. Alhamdulillah pada hari ini tuan-tuan ...berada di rumah, yang berada di tempat kerja mungkin sekarang ini sedang berehat ustaz ya. ya Ada saz. yang dalam kereta katanya ya, juga. Saz. Uh, sedang uh, mendengar saya ucapkan uh, tahniah dan kita doakan ustaz Betul, ya ustaz. kita terus istiqamah Min. dengan doa permulaan kita ya, subhanaka la ilma, ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim ya dan juga doa kedua untuk kita sama-sama baca rabbi zidni ilma ya allah tambahkanlah untukku untuk kita semua tuan-tuan sekalian ilmu yang akan mendekatkan diri lagi kita kepada Allah Subhanahuwataala. Pada hari ini ustaz, ya, ustaz. kita menjemput jugaklah ya kepada ya. semua untuk share Betul, ya untuk berkongsi di Facebook Betul. ya dan bercakap tentang berkongsi di Facebook ini kita sebenarnya ya. peluang untuk ustaz. menambah saham ada kaitan Allah. dengan dengan uh, lagu ustaz tadi tu oh, eh, nasheed tadi ustaz tadi tu ya, ya saham untuk mengingatkan ya, ya dan sudah tentunya di dalam Halaman 44 ini ada peringatan yang besar bagaimana membina saham akhirat. Allah ha, ya membina saham akhirat. Mari sama-sama kita perhatikan sinopsis ringkasan ya. pada hari ini. Bermula pada ayat 260 kita akan menyambung kepada kisah. Kalau semalam kita melihat seorang individu yang melihat hancurnya satu tamadun, ya. maka pada hari ini kita akan melihat kisah siapa, kisah Nabi Ibrahim AS yang ingin tahu, yang ingin menenangkan hatinya dan kisah ini pada ayat 260 disambung dengan pahala berinfak di jalan Allah Masalah. dan etika peraturannya pada ayat 261 hingga ayat 264 Masalah. ya. Kalau kita lihat kat situ uh, seperti tak ada kaitan ustaz ya. ya. Saat, ya. Nabi Ibrahim tiba-tiba masuk ha -ha. kepada infak infa. tetapi nanti kita sama-sama kita baca bermula daripada ayat 260 hingga 262. Tuan-tuan boleh buka mushaf sambil share dekat Facebook itu. Betul Saat. Untuk sama-sama kita memahami ada tanasuk ya kaitan yang amat jelas Betul. ya ada kaitan dengan beras di hadapan ini Ustaz ya eh, ha, nanti oh, ha, tak ada bunyi lagi nanti saya letak oh, sekali okay. lagi. nanti insya Allah. Okay. jom sama-sama okey baik terima kasih Al Fadhil Ustaz Tuan Fazrul Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'da apa khabar semua sahabat-sahabat al-Quran yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian bertemu lagi kita hari ini dan hari ini kita menyambung muka surat 44 dah ya eh? subhanallah 604 halaman. Hari hmm. ini kita berada di muka surat 44 sahaja. Masya Allah. Syukur kita kepada Allah SWT. Ke Juzuk yang ketiga. Juzuk yang ketiga. So, Alhamdulillah. Syukur kita banyak-banyak pada Allah. Masih lagi beri kesempatan kepada kita. Ayuh sahabat-sahabat semua. Sama-sama sharekan. Sabarkan di Facebook kita. Untuk ramai lagi kawan-kawan kita. Untuk bersama dengan kita. Ada Puan Kalsom. Puan Kalsom tanya. Uh, kenapa ustaz fazrul tak join tadi nasik tadi oh, oh insyaallah simpan simpan sat simpan Allahuakbar Allah. simpan suara <laughs> kalau tak habis saya sah oh, alhamdulillah ya, dan juga kita ada puan salihah merusin dari uh, darussalam brunei darussalam oh, nah, ah, bergabung dengan kita dan juga sahabat-sahabat kita ramai ini dari singapura uh, dan juga uh, khususnya sahabat-sahabat kita di malaysia yang kita kasihi selamat bergabung dan mari kita mulakan pertemuan kita untuk kita uh, mulakan bacaan uh, ayat 260 hingga ayat 262 sahabat-sahabat al-Quran semuanya ini adalah antara muka surat ataupun page yang sangat saya suka baca ketika jadi imam Ustaz masyaallah ha, sebab ayat dia tu Ustaz ya. oh, ayat pasal Nabi Ibrahim tentang mati hidupkan semula Betul. lepas tu pasal infak subhanallah so, hebatnya ya. ganjaran orang yang berinfak fi sabilillah nanti kita dengar kupasan daripada fadil ustaz fazrul terlebih dahulu jom kita baca saya nak baca dengan uh, muratal hijaz dulu ustaz baik mohon izin ustaz sila okey a'udzubillahi minasyaitanirrajim وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي قَالَ فَخُذْ أَرْبَعَةً مِنْ طير فصرهن إليك ثم جعل على كل جبل ثم جعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة كمثل حبة أن بَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلَ فِي كُلِّ سُنبُلَةٍ مِئَةُ حَبَّةٍ وَاللَّهُ يُضَاعِفُ لِمَن يَشَاء وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون Allah alahul adhim terima kasih diucapkan pada Ustaz Tan ya panjang ustaz ya panjang tadi ya ada berapa ayat tadi ustaz ada, 260 kita baca 2123 tiga ya ayat. tiga ayat ya kalau di atas itu kisah tentang Nabi Ibrahim pada ayat ya, 260 ya. dan ingatlah ketika Ibrahim berkata tuhanku tunjukkanlah kepadaku hari ini ya. tunjukkan padaku hmm. kaifatuhil lil ah ha, ha, ini kesinambungan daripada ayat kursi ustaz ya, ya Allah ini al hayyu al qayyum ya, maka dibawakan beberapa perkara tentang konsep Allah ini maha Allah ini maha meneguhkan ya, ya menjaga maka ada kisah ya. ya kalau sebelum ini bercakap tentang kisah uh, apa Nabi Ibrahim dengan Namrud ya, ya kemudian kisah Uzair ya, ya ataupun seorang yang lalu di satu kawasan hancur ya. tapi uh, dan dia bercakap macam mana nak bangun balik hidup balik tempat ini Allah menyatakan bisa ya, kan? kan boleh sahaja ya. sebenarnya dengan ada uh, beliau dimatikan dihidupkan ya. kembali maka kali ini ada satu kisah di mana Nabi Ibrahim ya. uh, bertanya kepada Allah kaifatuhil mauta Masya bagaimana Allah. engkau menghidupkan yang yang mati, mati. Ya? ya jadi uh, ada orang tanya adakah uh, tanda Nabi Ibrahim ini tidak beriman kan ya. ya. malah sebenarnya dalam ayat ini pun Allah berkata ya. awalam tumin apakah kamu ini tidak percaya saya tertarik ustaz ya. dengan qul abalan walaqil yatma qalbi ni ya saya gambarkan macam soalan kita bertanya eh you tak percaya kat ke contoh ya, betul. maksudnya macam Allah tanya e, kamu tak percaya padaku ke ya ibrahim subhanahu wa ya, taala betul sahaja. ya Masya Allah. Allah. jadi nabi ibrahim kata bala eh percaya ya, ya, saya ya, percaya sahabat. tapi nak tenangkan Allah, sikit Allah, ya Masya maksudnya apa maksudnya bila cakap tentang iman iman ni pun ada tingkat-tingkatnya ustaz ya bila dia iman itu meningkat meningkat lagi hmm. dia tenang ya, Sehinggakan dia sanggup untuk untuk apa ayat selepas ini. Ha, oh, jadi itu sebabnya bila saya melihat pada ayat ini, apa kaitan pertanyaan ini, kisah ini hmm. dengan ayat selepasnya. Hmm. Rupa-rupanya ulama' berbincang tentang ayat ini hmm. pasal selepas itu. Saatnya, hmm. kalau bercakap tentang hmm. Mathalul ladina yungfihuna amualahum okay. ayat 261 itu pasal infak. Hmm. Ha, subhan. ha, jadi ada kaitan hidup menghidupkan yang mati dengan infak ni ada kaitan. Ha, tapi kita tengok dahulu apakah jawapan daripada Allah. Mm -hmm. Okey, kalau Nabi Ibrahim kata uh, saya memang percaya yeah. nak menenangkan hatiku. Ya. Yeah. Uh, iman ini kadang-kadang memang saya percaya pada Allah tapi ada masa bila duit dah kurang Ustaz. Betul sangat. Kita yakin dah yeah. rezeki daripada Allah tapi betul. bila duit dalam akaun tu jadi poin kosong <laughs> 0 .0 tu kan. Jadi dia akan ter betul, tak tenang kan. Betul. Jadi pada waktu ini Nabi Ibrahim bertanya dan Allah kata okey kalau macam tu qala fahuz arba'atan minat tayr hmm. ambil empat jenis burung ah, ya sebab. empat jenis burung uh, fasurhunna ilaika uh, uh, apa panggil kumpulkan mereka kamu dah biasa dengan empat jenis burung ni dah kenal okey hmm. semua kemudian letakkan summa ja'ala kulli jabalin minhunna juz'a ya letakkan juzuk-juzuknya hmm. perbincangan ulama maksudnya dipotong-potong oh, letak campak-campak oh, kepalanya asing-asing oh, kan potong-potong kepala apa semuanya hmm. asingkan Ah. Letak dekat empat tempat. Kemudian ثم ادعوهن ياتي نك saya panggil nanti dia akan datang dengan segera masyaallah ha uh, jadi bila nabi ibrahim uh, mendapat peluang hmm. ini pasal ini adalah spiritual experience yeah. uh, pengalaman spiritual pengalaman ni masing-masing ada ustaz kadang-kadang ada orang yang dia sebenarnya uh, bila dia driving tu hmm. dia uh, memandu uh, mungkin sepatutnya uh, pasal dia mengantuk dia accident kan tapi Allah. Allah selamatkan Allah kan Uh, ...itu adalah pengalaman-pengalaman yang saya, saya yakin pada tuan-tuan ada... Ya. Ya, ...dan Allah bagi ini masing-masing, tak sama. Betul. Jadi bagi Nabi Ibrahim, ini pengalaman beliau. Kalau cerita pada orang lain pun, orang akan cakap... Uh, ...saya tak pernah pun jadi begitu. Itu ya. Nabi Ibrahim ya, ya, yang kita beriman pasal ini datang daripada Allah. Tapi maksudnya apa? Allah nak menyatakan, Allah boleh menghidupkan yang yang mati... ...wa'alam anna Allah azizun hakim. Allah cakap ketahuilah sesungguhnya Allah ni amat berkuasa nak buat apa sahaja daripada kosong nak jadi hidup pun boleh Allah, Allah, Allah. ini dah hidup potong-potong-potong ya. letak balik mudah ya so simple lah uh, so simple <laughs> okey jadi ini uh, dua dua mesej paling penting yang kita boleh ambil satu yes. ialah di dunia ini Allah boleh menghidupkan yang mati yeah. ya kalau perbincangan kita sebelum ini tentang uh, Allah boleh mengeluarkan uh, seseorang itu mm -hmm. katakan hatinya uh, katakan dalam keluarga yang hati mati mm -hmm. maksudnya sebenarnya boleh dia keluar seorang anak InsyaAllah. yang hatinya hidup Allah. ya daripada satu keluarga bukan Islam contohnya yeah. keluar anak yang memperjuangkan Islam. Ada seorang uh, di di Perancis uh, orang Yahudi Ustaz ya oh, namanya adalah Jad. Okay. Jadullah Al-Qurani bila dia dah masuk oh. Islam. Dia mengislamkan orang lebih 6 juta di oh, Afrika. Subhanallah. Lahir dalam keluarga Yahudi. Ya, ha, tuan-tuan boleh cari dekat internet Jadullah, Jadullah. Al-Qurani kisah ini nak cerita ini apa bahawa Allah boleh menghidupkan yang mati secara fizikal, menghidupkan hati yang mati kalau katakan kawannya, sekolahnya itu anak kita ni degil-degil orangnya yes. tapi kalau kita mohon pada Allah Allah boleh berbuat demikian. Maka selepas itu bermulalah uh, penerangan tentang masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Perumpamaan orang yang sentiasa menginfakkan hartanya pada jalan Allah seperti uh, habbah. Uh, seperti habbah ini ustaz ya ini oh. habbah kalau beras ni hab ada biji benih ni ha ah, macam ni ya ha gitu eh okey ini ini banyak ni banyak sahab. tapi sebenarnya Allah kata habbah itu satu satu, satu butir ni ah, tak nampak kalau pun. kena mengira suti. Nah, suti. <laughs> okey <laughs> tak nampak ya nak ceritanya ialah Insya apa kecil sahaja Abang. biji benih satu satu hmm. okey jadi Allah menetapkan apa menerangkan tentang perumpamaan orang yang infak ini seperti satu biji benih satu biji benih ustaz ya yeah. Peranannya bagi petani itu ialah dia letak dekat mana? Tanah. tanah Tanah. Nampak ke tak nampak? Tak nampak. Itulah perumpamaan bagi tuan-tuan yang berinfak fi sabilillah. syaratnya fi sabilillah. Yeah. Bukan sekadar nak belanja kawan begitu saja yeah. Dia mesti fi sabilillah ini untuk mengangkat agama Allah. Kalau kita belanja kawan tapi sebenarnya kita niat ya Allah, moga moga dia ini makin dekat dengan Allah Islam, ayat itu fi sabilillah. Jadi maksudnya semua peluang kita membelanjakan harta kita bagi yeah. anak cari nafkah untuk anak makin dekat dengan Islam, belanja kawan Ataupun kita berwakaf, semua perkara itu adalah fi sabilillah. Allah kata seperti satu biji benih ditumbuhkan tujuh tangkai, setiap tangkai ada seratus biji benih. Maksudnya tujuh ratus kali ganda. Daripada satu satu biji benih. Satu ini, jadi kalau katakan satu tu akhirnya jadi tujuh ratus lah. Wah, yang tu kan? Okay. Dan Allah boleh bagi lebih daripada itu. Ya, Allah kata apa? Wallahu yudzah ifudimayyasha. Apa pelajaran yang boleh kita ambil sebenarnya satu yang paling pastinya ialah bila kita ambil uh, harta kita hmm. saya, sebenarnya Allah sedang menggandakan satu kita rasa macam hilanglah kurang, macam kurang hilang. berkuranglah daripada itu berkurang. yang kita beri tu betul sebenarnya Allah menambah hmm. lagi ya dan yang kedua yang menggandakan kat mana hmm. ha kan ada orang kata oh itu mungkin yang gandakan dekat akhirat kot hmm. itu betul ya. tapi di dunia lagi Allah sudah gandakan Allah. ya Allah sudah gandakan pasal apa kita hmm. tak derma pun ustaz ya Allah dah gandakan tengok ya. daripada dulu kita baby Allah. terus Allah jaga sampai kita jadi besar begini betul. kan jadi uh, macam kita bincang sebelum ini ustaz hmm. ya waktu kita pukul 2.30 malam pun ya, ya kita tak jaga tak buat apa-apa hmm. tetapi boleh je ada orang teringat saya nak uh, nak nak jemputlah hmm. pada ustaz termizi oh, contohnya Allah. nak belanja contohnya Amin. kan Amin. Ya, perkara tersebut sebenarnya bukan milik kita Allah, yang Allah, menentukan Allah. dalam hati ya. orang itu itu adalah daripada Allah, Allah kita Allah. tak derma apa-apa lagi Betul, apatah lagi kalau kita derma Allah. Allah dah janji di sini Allah akan gandakan hmm. bukan berkurang maka Allah kata wallahu wasiun alim Allah itu maha luas ya Allah ini amat mengetahui subhanallah jadi ini adalah ayat 261 dan sebelum kita bincang kepada ayat 262 usah ya, yes. ya pasal ini adalah etika agar kita dapat ganjaran ini bagi tuan-tuan ah. sekalian Ha, ada etika dia ada cara dia pasal ada orang bila dia kata oh saya best ni menarik ni satu biji ya RM1 jadi tujuh ratus, 700 oh, ini good investment Betul. ha kan di dalam ayat ini dan muka serat yang akan datang kita akan bincang dua jenis investment wah ha, ha ya ganjaran nah, ataupun dari, pelaburan ya. satu pelaburan yang halal ha, satu ya. lagi namanya pelaburan yang haram subhanallah ha, namanya riba riba ya jadi dua-dua ni dua-dua nak untung Dua-dua nak untung. Tuan-tuan saya yakin pasti nak untung, tapi untung kita hmm. kalau boleh di dunia untung sampai ke ke akhirat. Ini formula untung di dunia akhirat. Ya. Yeah. Maksudnya bila kita infak itu fi sabilillah, kita sedang transfer pahala ataupun harta kita ke akaun mana? Ke akaun akhirat. Ha dia macam kalau ada dua bank ustaz ni kan. Betul. Dia bukannya bila kita transfer itu duit kita kurang. Dia Betul. transfer saja, pindah saja. Jadi bila tuan-tuan infak fi sabilillah kita tak berkurang. Hmm. Kita transfer, kemudian dia punya untungnya itu 700 kali ganda. Ya. Ha, tapi ada syarat syaratnya pada ayat 262 saya nak minta ustaz kalau okay. boleh baca ayat ini syarat bagaimana nak pastikan keuntungan itu tidak cancel ha, tidak terbatal ketika kita dah lah kita derma kita berwakaf apa, apa sebagainya dah sponsor taja orang untuk pergi apa belajar taja sesuatu program yang bagus tapi Masyarakat. rupanya akhirnya cancel Masyarakat. pahalanya jom kita dengar ustaz tarmizi membaca M ayat 262 terima kasih ustaz terima kasih sahabat kita Uh, Cikgu Haliza ya. Yeah. dengan servis kereta Ustaz dekat pusat servis kereta. Masya-Allah. Dia pun servis sekali Ustaz ni. Servis sekali. Rohani. Rohani masya Begitu Allah. juga dengan uh, sahabat kita Juriah Sarmani. Saya kat klinik di Senai Johor sambil tunggu turn. Uh, kena panggil lawa uh, panggil tun jumpa doktor rawat rohani dulu dengan my quran Masya subhanallah ayat kita menarik hari ini dalam pada kita berkobar-kobar apa infak dan kita menganggap kadang-kadang wah -kadang, oh, kuat aku buat banyak ni dapat ni ganjaran ni tapi rupanya punya Allah sertakan eh ciri-ciri dia mai-mai kita baca sekali lagi ayat 262 A'udzubillahi minasyaitanir rajim Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutba'u Surah Allahul Azim, ayat 262, orang yang mendermakan hartanya di jalan Allah kemudian tidak mengiringi apa yang dia dermakan itu dengan dua perkara. Ha, yang pertama namanya adalah manna dan yang keduanya adalah azab ya ada dua perkara yang Allah beritahu bagaimana nak pastikan pelaburan tuan-tuan fi sabilillah tuan-tuan derma bagi ayah-ayah hmm. mencari nafkah ya bagi ibu-ibu yang infakkan masa ataupun ada duit yang ada untuk anak untuk keluarga bagaimana nak pastikan bahawa pahala ataupun ganjaran itu betul-betul 700 ataupun ke atas oh. tidak terbatal ya Allah kata Uh, orang yang mendermakan harta itu tidak mengiringi dengan ...menyebut-nyebutnya dan menyakiti orang yang menerima. Ha, itu dua perkara. Jadi apa maksud me menyebut-nyebutnya? Maksudnya mana ini dia mengungkit-ungkit. Ha. Okay, Kalau katakan bos tu dah bayar gaji, dia kata saya bayar gaji awak. Tahu. Oh, cancel habis dia dah lah sepatutnya dia pening kepala sampai hujung bulan nak bayar contohnya hmm. ya dan dia nak pahala 700 kali ganda itu hmm. tetapi habis ataupun hmm. orang yang menaja ya pelajar pergi belajar ke ya ataupun membantu membantu sesuatu keluarga ke kemudian dia kata saya tau yang yang derma Betul. kan awak tak ...hargai saya, Allah itu mengungkit-ungkit. Ataupun kalau ada yang taja masjid ke apa ke... Ya, ...yang taja, dia maksudnya derma untuk masjid... Ya. ...derma untuk program ke... ...lepas tu dia nak... Eh, ...pendapat saya awak kena dengar tau. Ah. Saya yang derma kat sini. Kan. Yang itu perkataannya mana. Mana mana Allah ingatkan jangan buat begitu ya pasal apa habis ganjaran daripada Allah Subhanahu taala dan yang ketiganya adalah adza adza itu adalah menyakiti oh, menyakiti kepada orang yang kita derma tadi tu kan ya, awak ni memang tak belajar bersungguh-sungguh ke oh, kan ha -ha. awak ni sepatutnya abah kata-kata katakan ayah cari nafkah kan kamu kalau kalau abah tak cari duit kan kamu tak makan tau. Ah ha, ya. Ataupun kalau saya tak keluar bekerja, awak tak ada tak ada rezeki tau. Perkataan-perkataan itu satu dah tak, betul dah rezeki Allah. datang daripada Allah, Allah ya. Tapi yang keduanya menyakitkan hati orang yang menerima ya. Sebenarnya ini Allah cakap uh, jangan buat begini nanti akan Allah beritahu sekali lagi. Yang penting ialah apa? lahum ajruhum inda rabbihim kalau tidak buat begitu dua perkara ini ganjarannya dari sisi Allah wala khaufun alaihim wala hum yahzanun walakum yahzanun ini, ayat ini lebih kurang macam ayat 38 ustaz hmm. awal dulu kita baca juz pertama tuan-tuan hmm. iaitu apa bila turun adam ke atas muka bumi ini Allah kata ikut hidayah Allah nanti tidak akan bimbang tidak akan sedih sama begini hmm. ya yeah. jadi maksudnya apa orang yang dapat hidayah dia akan sentiasa info ya. dan yang keduanya apa dia tidak akan suka menyakitkan hati orang ah. dan juga mengungkit-ungkit. Kalau orang yang suka mengungkit dekat rumah tu kan ataupun dekat pejabat kau mengungkit-ungkit dia kan saya ni dah bantu dia yang itu maksudnya orang tu kurang sikit hidayah. Allah minta kita jauhkan daripada perkara tersebut ya. membawa kita kepada perkataan kita pada hari ini ya mari sama-sama kita, kita perhatikan hayyun Ataupun hayya di sini. Maksudnya hidup. Sebagaimana kita lihat dalam ayat 260 sebentar tadi. Perkataan ini berulang 189 kali di dalam Al-Quran. Iaitu bila Nabi Ibrahim ya bertanya kaifatu yal dan perkataan ini ada kaitan dengan infak ustaz ya, ya makin kita infak kita punya satu biji benih ni ha, satu masyarakat. biji benih ataupun satu beras ini ya. dia hidup jadi masyarakat. 700 Allah nah okay. ha, dan Daripada hidup satu tadi tu eh? ya satu dan hidup itu bukan sekadar di dunia masyarakat. sampai ke akhirat itu masyarakat. yang ustaz cakap tadi tu ya. dalam nasyid tadi tu betul, kan masyarakat. maksudnya saham di sana itu di sana, dia hidup ya dia hidup dan inilah yang berlaku bagi orang yang rasa betul ke Allah boleh menggandakan dibaca boleh ke Allah menggandakan kalau saya derma ini kalau tuan-tuan rasa tak yakin tengok kalau Allah boleh hidupkan biji benih boleh hidupkan biji jagung ke biji nasi ke biji beras kan Allah yang boleh hidup daripada kosong sampai jadi hmm. makanan kita, InsyaAllah. Allah yang sama boleh saja mengganda-gandakan apa yang kita dermakan. Moga-moga kita derma pada hari ini, kalau tak derma lagi, InsyaAllah. cari peluang. Allah. Nanti di hujung nanti kalau tuan-tuan nak berwakaf, kita sekali lagi kita InsyaAllah. kongsikan. InsyaAllah. Tapi kita berhenti sebentar, my Quran time, baca, faham aman insya-Allah. Masya-Allah. kembali kita dalam My Quran Time yang dibawakan oleh Mufas pada hari ini. Alhamdulillah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan kita berada pada halaman yang ke-44 ya. di mana kita melihat kepada kisah Nabi Ibrahim bagaimana Allah menghidupkan yang mati sebagai pembinaan iman dalam diri Nabi Ibrahim menenangkannya dan juga untuk menenangkan kita jika kita ingin berinfak pada hari ini kalau belum lagi infak ambil peluang infak fi sabilillah kerana apa kerana ada ganjaran yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala dan kita akan menyambung sebentar lagi pada ayat yang seterusnya sebelum itu kita akan melihat kepada segmen tajwid Ustaz silakan Baik terima kasih Ustaz sahabat-sahabat uh, uh, Al Quran. semuanya Saya uh, sedang melihat ni uh, uh, sahabat-sahabat Al Quran yang senantiasa bergabung dengan kita masih lagi bangkili ada yang bertanya sahabat, macam ya. mana nak dapatkan maklumat Betul. ataupun ulang kaji nota-nota uh, yang sebelum ini okay. uh, boleh terus uh, bergabung dengan kita di platform rasmi kita di Facebook kita sahabat Al Quran my #QuranTime dan juga my, uh, my my #qurantime dan juga kita ada channel YouTube kita my #qurantime official dan juga boleh ikuti kami bersama dengan kami di Instagram kita myqurantime official. a uh, bercakap tentang sahabat uh, al-Quran. Um, saya nak kongsikan ustaz ada sahabat uh, kita peminat setia kita juga uh, yang turut menyaksikan uh, my Qur'an Time uh, yang amat mulia Cik Puan Khalida binti Bustamam Uh, yang merupakan isteri kepada Duli yang amat uh, mulia Tunku Mahkota Johor, Tunku Ismail Idris Ibni Sultan Ibrahim yang uh, berkongsi dan juga bersama-sama mengikuti Ustaz My Quran Time dan mendoakan kita semua, Tahniah TV Al-Hijrah mempersembahkan rancangan My Quran Time yang sangat-sangat bermanfaat kepada penonton saya doakan Ustaz Fazrul, Ustaz Tarmizi dan Ustaz Tirmizi dikekalkan kesihatan untuk terus mengendalikan program my #quran time ini sehingga tamat. Dan hmm. akhir itu Ustaz kalimat dia Allahu Akbar. Allah, Allah, Allah. Akbar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala uh, senantiasa melindungi dan juga menaungi uh, yang amat mulia uh, Cik Puan dan juga keluarga-keluarga kerabat diraja uh, dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Junjung kasih ya atas uh, ucapan dan doa. Dan uh, kita nak berkongsi Ustaz hari ini pelajaran tajwid kita iaitu tentang makhraj huruf lagi dan hari ini kita nak kongsi tentang makhraj khas iaitu makhraj al-lisan ada banyak tu terbahagi kepada lima bahagian makhraj al-lisan iaitu lidah kita iaitu lah yang pertama makhraj pangkal lidah boleh tengok tu dekat mana pangkal lidah belakang ujung bukan hujung dalam kan ke dalam dekat anak tekak tu pangkal lidah kemudian B tengah lidah boleh tengok tu gambar rajah kita C tepi lidah D hujung lidah dan I, dua tepi hujung lidah. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat Al-Quran semuanya... ...boleh cek. Ha, cubalah gerak-gerakkan lidah. lidah kita tu. Ha. Cuba gerak-gerakkan lidah kita tu. Ha, hujung lidah, pangkal lidah, tepi lidah, tengah lidah. Jadi, ha, perhatikan. Maksudnya, makhraj al-lisan ini ada lima tempat ha, keluar huruf dia. Hujung lidah ada huruf dia. Tepi lidah ada huruf. Pangkal lidah ada huruf dia. Subhanallah. Ha, itulah kalau kita tak... Uh, belajar ataupun kita tidak hati-hati uh, ketika kita membaca al-Quran maka ia boleh membawa kepada kesalahan uh, dalam bacaan kita lebih bahaya lagi dia boleh membawa kepada perubahan makna, makna. seterusnya menjadikan kesalahan lahnul jali kesalahan yang besar yang itu yang kita nak elakkan. Jadi insyaAllah selepas ini kita akan kongsi pula hujung lidah huruf apa? Hmm. tepi lidah huruf apa? Tapi secara uh, apa umumnya Lidah kita ada lima tempat keluar makhraj khas dia yang kita sebutkan tadi. Jadi kita akan kongsi lepas inilah besok insyaallah kita akan kongsi lagi ustaz masyaallah okay, terima kasih ustaz ya berkongsi bagaimana makhraj huruf uh, ya. tentang tadi lidah ustaz ya lidah, ustaz. Itu yang lidah, ustaz. kalau Alisan. kalau alsa ke oh, betul, ustaz. sakit tekak saya pernah kan? pernah sekali dalam hmm. main Quran tadi juga uh, saya ada alsa hmm. jadi bila kita nak sebut tu memang dia akan terkesan ustaz terkesan ya uh, terkesan ya. masyaallah <laughs> tapi kalau masih baca Quran insyaallah moga Allah ya. ganjarkan ya, Muda -muda. kepada tuan-tuan yang mungkin ada uh, tak berapa sihat ya, batuk-batuk ke tapi tetap juga membaca yang penting dia terus belajar terus kita Uh, apa ni uh, kalau kita tersilap sikit-sikit ketika kita baca tapi dalam masa kita masih belajar mudah-mudahan Allah terima betul uh, dan sebab kita masih belajar yang bahaya yang tak belajar tu tak belajar yeah. baca ikut bunyi je hmm. walazinaka <laughs> paru Allah Allah ikut-ikut je kan ikut ikut jadi kita doakan pada yeah. tontonan sekalian terus uh, committed sebagaimana kita tengok pada ayat 38 yes, uh, yeah. uh, yang ada kaitan dengan ayat uh, 262 sebentar tadi yes. maksudnya hidayah al-Quran ini penting agar kita tidak bimba tidak sedih itu ya. adalah ganjaran yang besar dan infak ini juga Allah menyatakan ada ganjaran ya lahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun jadi lebih banyak kita membaca al-Quran walaupun mungkin merangkak-rangkak ustaz Betul, ya insyaallah kesan yang kita boleh nampak daripada zaman sahabat dahulu untuk zaman kita juga ya. lagi banyak membaca al-Quran dia lebih banyak nak infak ustaz ya pasal apa pasal bila baca al Quran ni kita makin yakin Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum dan Hati kita ini jadi tenang dan lembut. Bila hati tenang, kita dapat fikir yang betul. Dan cara fikir yang betul daripada saham dunia, kita mesti kena banyakkan saham akhirat musadya agar ia kita menjadi orang yang bijak dalam dalam menguruskan harta kita. Maka kita nak sambung pada ayat 263 hingga ayat 264 masih lagi etika jangan sampai pelaburan kita itu uh, rugi. Musadya maksudnya sedekah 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 ataupun infak tapi rupanya hasil tak ada. Macam mana Jom kita baca ayat 263 264. Okey, terima kasih kepada ustaz. Kita nak sambung a uh, baki ayat kita yang kita nak baca pada hari ini, ayat 263, ayat 264. Dua ayatsah eh? Ya yeah, betul. A uh, terima kasih juga kepada sahabat kita Rusnan Idris daripada uh, dalam perjalanan nak ke Riyadh Daripada Jubail, Arab Saudi oh, Subhanallah. Belum sampai lagi, Ustaz Jubail, Riyad, kita belum sampai lagi, Ustaz Jadi, terima kasih kepada sahabat kita ni Yang, yang mengikuti kita di, di lapangan terbang Manggali uh -huh. Moga-moga Allah pemudahkan urusan sahabat Amin. Kita, Amin. kita di sana Amin. Di Arab Saudi Amin. Baik, jom kita baca Saya nak sambung bacaan dua ayat yang terakhir ini Dengan uh, bacaan Muratan uh, Jiharkan, insyaAllah, Ustaz InsyaAllah اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قول معروف ومغفره خير من صدقه يتبعها والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، لا تبطلوا

صفوان عليه تراب فأصابه وابل فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين صدق الله العظيم Surah Al-Humazah ayat 263 ...perkataan yang baik dan memberi maaf lebih baik daripada sedekah yang diiringi dengan tindakan yang menyakitkan ya, daripada diikuti dengan menyakitkan ada maksudnya ya. mana tak ada lagi ya. tapi kat sini diikuti dengan oh, ya masyarakat. menyakit menyakitkan hati selepas seorang itu bersedekah tadi ada perkataan infaq amwal ya. itu sedekah dengan harta ya. tapi sedekah ini lebih umum Ustaznya, ya. maksudnya sama ada kita bagi harta bagi senjata ya. ...senyum, bagi tenaga bagi ilmu kita bagi apa kalau buang duri oh, ya? ya itu ya. semua sedekah ya ha, tapi jangan pula lepas dah buang duri ni bagi <laughs> uh, menyakitkan hati <laughs> orang yang sebelah tu ini orang rumah sini memang tak pandai buang duri ha, ha, contohnya kan memang bersemak ke contohnya kan ha, jadi selepas ibu buat kerja sedekahkan tenaga untuk masak tu jangan pula sakitkan hati si anak oh, ya uh, kata ini tak nak makan ni masa tak sedaplah ni ya. ha kan tak payah cakap begini begitu pasal apa kanser ustaz ya kanser ya wallahu Yun halim Allah itu maha kaya jadi Allah tak terkesan pun dengan sedekah kita satu yang kedua ni halim ini masya-Allah perkataan ini amat amat special Semalam. pasal sabar atas tu halim Allah ya kalau katakan nabi uh, Ibrahim itu sendiri pun uh, dikaitkan dengan Halim ini ya Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim jadi apa maksud uh, bila Allah nyatakan wallahu ghaniyun halim uh, Allah ini kaya satu ya. kan uh, kalau orang uh, apa kalau Allah bagi macam-macam hmm. seseorang itu tak uh, apa menyakitkan hati Tuhan, menyakitkan Tuhan, Allah tetap juga kaya, satu. Yang keduanya, Allah tetap halim. Allah bagi juga oksigen, bagi juga kita makan nasi. Walaupun hari ini ada ramai je yang mungkin menyakitkan ya. Allah, yang tak beribadah, semayang lambat, tak nak baca Quran, tunjuk sombong, tapi Allah tetap halim ya tetap halim. Jadi apabila kita sedekah ini kerana beriman pada Allah, kita akan cakap perkara yang baik dan maafkan jelah kalau katakan dah lah kita bawa uh, katakan ayah kan balik rumah bawa roti ke apa ke anak cakap hmm tak best roti bah kan nak roti yang ada jam contohnya kan. Uh, jangan balas dengan perkataan yang buruk dan juga berilah kemaafan. Pasal Allah tetap ghaniyun halim bersopan santun ataupun tetap sabar dengan kerenah kita itu yang kita belajar daripada ayat 263. Ayat 264 Allah sambung lagi Ustaz. Dia ya. halaman ini seruan untuk infak tapi Allah ingatkan berkali-kali. Ya ayyuhallazina amanu wahai orang beriman jangan batalkan sedekatikum bil manni wal azam ah, sekali lagi. Lagi ulang. Nah, ulang balik. Pasal uh, apa kena ulang Ustaz? Banyak kali ni. Ni pasal ramai yang memang tak makan saman. Allah dia rasakan bahawa kalau saya dah buat baik ni, hmm. saya kena uh, dia dia rasa tak puas hati hmm. kalau orang apa tak hargai dia, tak ucap terima kasih. Jadi Allah kata jangan menyebut-nyebut, jangan ungkit-ungkit dan jangan menyakitkan hati orang tersebut. Hmm. Dah bagi itu kalau orang tu buat silap ke apa ke, hmm. sila beri perkataan yang baik dan beri ke, uh, keampunan, maafirah sebentar hmm. tadi. Jadi Allah buat perumpamaan orang yang menyakitkan hati ataupun mengungkit ini kallazi yunfiqu malahu seperti orang yang infakkan hartanya ria annas. Oh. Ria Ustaz. Ria ni daripada perkataan ra'a ah, maksudnya apa? menampak-nampakkan ah. Hmm. ria. Jadi ria ni dalam hadis Nabi adalah sebahagian daripada syirik. Syirik. Ya jadi bila bercakap tentang syirik eh Maksudnya bila katakan saya dah sedekah, hmm. saya menyakitkan hati anak saya ataupun isteri saya, sebenarnya ia adalah satu perkara yang boleh membawa kepada syirik. Nauzubillah oh, min oh, zalik. Oh, oh, oh. Ya. Dan bila kita tahu tentang perkara mengapa syirik? Pasal sebenarnya yang bagi rezeki bukan saya. Ya. Yeah. Yang saya duit ke, saya uh, apa uh, bawa ke rumah ke ataupun ibu-ibu masak ke, rezeki boleh jadi masakan tersebut, bukannya daripada kita. Allah. Yang se benar-benarnya adalah daripada siapa Allah yang tuhyil mautah yang menghidupkan yang qayyum yang meneguhkan sampai api ada dalam rumah oh. boleh masak boleh jadi spageti... ke apa oh. semua tu itu semuanya milik Allah ya. ha jadi Allah membetulkan balik dan orang yang infak dengan uh, apa yang yang menyakitkan hati dan mengungkit ini sama seperti orang yang infak dengan, uh, dengan riak wala yu'minu billahi wal yaumil akhir subhanallah InsyaAllah. ya Allah mengingatkan mereka ni sebenarnya tidak beriman kepada Allah dan hari akhir ini yang menakutkan ustaz ya yeah. Allah memberi peringatan ini dan perumpamaan yang Allah bawakan seperti satu batu besar atasnya ada tanah ya yeah. ada tanah. Maksudnya apa? Orang rasakan bahawa wah ini tempat yang boleh bercucuk tanam ni. Yeah. Cucuk tanamlah letak jadi hijau apa sebagainya. InsyaAllah. Tapi bila datang saja hujan, fatarakahu salda. Maksudnya bila katakan dah jadi hijau, ya, pasal dah tanam macam-macam, tapi berdasar atas batu, akhirnya segala tanaman itu yang rasa macam hijau tadi, habis. Solda. Ya, iaitu dalam keadaan licin. Allah bawakan perumpamaan ini maksudnya apa? Maksudnya ialah kadang-kadang kita bagi ibu, bagi ayah macam saya lah Ustaz ya. Kita mungkin 15 tahun, 20 tahun mencari nafkah dan menginfakkan harta dalam keluarga ataupun mungkin ada yang uh, jadi bos bagi gaji kepada 20 30 tahun uh, pekerja ingatkan ini adalah ladang hijau saham ke akhirat ya yeah. khuatir sampai ke sana ustaz solda Allah, Akbar. licin habis rupa-rupanya pasal apa pasal kamu dulu suka mengungkit suka menyakitkan hati bila staf ataupun ahli keluarga kamu buat perangai kamu tidak balas dengan perkataan yang bagus ataupun mengampunkan mereka Ya, jadi Allah bagi ini memang nak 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 ingatkan saya berkali-kali la yaqdiru na ala syai'im mimma kasabu. Allahu akbar. Ya. Apa maksudnya? Mereka tidak memperoleh apa-apa pun daripada apa yang mereka kerjakan. Cuba tuan-tuan bayangkan kalau kita kerja sebulan ustaz ya. Kita bekerja, hujung bulan tengok akaun kosong ustaz. Allahu akbar. Kan? cakap pada bos eh memang gaji awak memang kosong je kan awak dah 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 ungkit hari tu awak dah tu oi kalau macam tu ustaz penat ustaz penat ya wallahu la yahdil kafirin Allah tidak memberi hidayah kepada orang yang kufur tidak menghargai bahawa sebenarnya rezeki yang ada pada kita tuan-tuan sekalian adalah datang daripada Allah Subhanahuwataala jadi kita nampak di sini bila banyak baca al-Quran kita nak infak tapi infak orang yang baca Quran dia ada disiplin yang kita belajar sebentar-sebentar tadi Jadi Ustaz kalau boleh Ustaz baca sekali lagi Ustaz Ayat 263 itu Untuk mengingatkan saya Dan juga bagi tuan-tuan Kita nak ingat lepas ini Kalau kita dah sedekah Kalau ada orang menyakitkan hati kita Lepas kita dah sedekah Jangan kita balas dengan perkataan buruk Balas dengan perkataan baik Tak apalah Anak saya Ataupun ampunkanlah saya tertarik sebenarnya dengan lirik nasyid ini Ustaz ya. Yang Ustaz sebut ini Nanti insyaAllah kalau ada kesempatan nanti saya sampaikan lagu ha. nasyid ini Saya baca dulu Okey, sila Ustaz Kalam Allah dulu eh? ya okay. Auzubillahiminasyaitanirrajim Qawlun <Sessizuk> ma'rufun wa maghfiratun Khairun min sadaqati yatba'atun adapun Allahu alazim. Subhanallahu alazim. Allah selama ini memang ghani, halim, tetap sabar walaupun saya buat perangai, ustaz Ini pelajaran untuk saya bahawa saya kalau ada lah siapa-siapa yang saya bantu sedekah ke apa ke, dia buat perangai, janganlah saya balas dengan saya kutuknya menyakitkan hati, tetapi saya menyatakan qaulun maruf wa mafirah. Kata baik-baik dan juga ampunkan. Oh, tak apalah dia mungkin tak faham. Betul. Ya, betul membawa betul. kita kepada resolusi kita pada hari ini, tiga resolusi daripada halaman 44. Ustaz nak kata ada nasyid ya, tadi ustaz, ustaz. Ya, ya boleh sihat. Rasa kena dengan dengan ustaz cakap ya, tadi. Ya ustaz sikit. Janganlah berbangga apa yang ada pada kita kalau Allah tidak beri kita tidak punya apa-apa janganlah mengungkit mengungkit jasa kita jasa kita di sisinya yang sebenarnya Allah punya Kasih banyak. Janganlah mengungkit, jangan mengungkit membawa kita kepada resolusi tadi. Ya. Tiga perkara, mari sama-sama kita perhatikan tuan-tuan. Yang pertama, kita gunakan akal dalam kehidupan kita untuk menenteramkan hati dengan ilmu yang sahih yang berpandukan kepada panduan wahyu daripada Allah Subhanahu Itu yang kita belajar daripada kisah Nabi Ibrahim sebentar tadi. Yang kedua, mari sama-sama kita membanyakkan infak pada jalan Allah untuk mendapat ganjaran berlipat kali ganda membawa membawa dan mengkayakan akaun akhirat kita insya insyaallah insya dan yang ketiganya elakkan memungkit elakkan menyakiti orang yang kita bantu yang kita sedekah agar ganjaran itu tidak terbatal dan Allah ingatkan berkali-kali dalam halaman ini agar kita terus berwaspada insya insyaallah insya mari sama-sama ustaz -sama, kita berdoa ya ustaz terima kasih ustaz اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله الامين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم يا الله يا رحمن ويا رحيم امكن دسا دسا كمي dosa-dosa ibu dan ayah kami kasihanilah mereka sebagaimana mereka kasihkan kami sejak kami kecil lagi ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan kami, apa yang ada dengan kami bukan milik kami yang sebenar-benarnya. Ya Allah, semua itu milik-Mu. Ya Allah, ahli keluarga kami, anak-anak kami, isteri kami, suami kami, harta-harta kami, semua itu milik-Mu. Ya Allah. Maka ya Allah tenangkan hati kami, tenteramkan hati kami ya Allah agar kami senantiasa tunduk dan patuh kepadamu ya Allah jadikan hati kami hati yang senantiasa tenang tatkala berinfak pada jalanmu ya Allah elakkan diri kami daripada mengungkit-ungkit apa infak kami apa pemberian kami ya Allah jauhkan kami ya Allah daripada menyakiti orang-orang yang kami bantu orang-orang yang kami tolong orang-orang yang kami kurniakan sedekah kepadanya birahmatika ya arhamar rahimin Akhirnya ya Allah, jadikan mata kami mata yang suka membaca kalammu Al-Quran. Lidah kami lidah yang tidak keluh menyebut huruf-hurufmu Al-Quran. Telinga kami telinga yang senantiasa suka mendengar bacaan Al-Quran. تنان كمي تنان ين بلي مصحف القرآن حتي كمي حتي ين سنانتيا ساريندو القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله Inna wa minkum taqabbal ya karim. Tak amin amin alamin. Moga-moga Allah mengkabulkan amin. doa kita ustaz Doa yang diaminkan oleh tuan-tuan yang berada di rumah agar ya. kita mengambil pelajaran yang besar. Pasal ini amat dekat di hati Betul, kita ustaz Bercakap tentang infak ini sah. tak banyak sikit Allah. tapi Allah. maksudnya ialah kita kena jaga yang seruan infaknya ya. Ni sikit yang peringatan pasal Allah Allah. jangan Allah. mengungkit ungkit menyakitkan hati ya. itu amat banyak dan inilah yang kita ingin sebarkan ya ke seluruh seantero dunia sebenarnya agar suami isteri keluarga ya dan juga di peringkat masyarakat tidak ya mengungkit-ungkit dan menyakitkan hati. Kerana dia bila mengungkit-ungkit ni Ustaz ya, dia yang suami ungkit pada isteri, si isteri oh. itu yang ada yang sampai jerut Ustaz. Kes Masa yang baru ini Masa Allah, Masa sudah Masa Masa. pasti itu ada kaitan dengan dia bergaduh lah tu. Betul, kan? Dan cara nak bergaduh ni, eh, macam cara bergaduh pula. Maksudnya <laughs> nak mengelakkan bergaduh ini ialah kena qawlu maruf wa ma'firah. Ya, Cakap elok-elok ataupun dalam hadis Nabi itu. Mm -mm katalah baik ataupun diam. diam. Ha ya kemahiran diam itu diperlukan zaman sekarang pasal kita ada Facebook, kita ada Twitter, kita ada macam-macam, dia yeah. boleh bising banyak. Tapi kalau kita dapat lepas baca Quran ini kalau boleh cakap baik ataupun diam selepas kita menginfak, inilah yang kita ingin sebarkan hidayah ini ke seluruh dunia dalam kempen kita Wakaf untuk Ummah. Yeah. Ya, Wakaf untuk Ummah agar lebih ramai lagi individu ummah membaca Al-Quran, tahu formula bagaimana untuk menjaga diri, menjaga keluarga dan juga menjaga masyarakat. Agar masyarakat ini penuh dengan dengan orang-orang yang berinfak, yang membantu dan ganjaran pahalanya itu sahamnya di dunia sampai ke akhirat masuk ke syurga sekual. Jadi tuan-tuan ya. boleh berinfak ya. Sah. Banyakkan ya kalau hari ini sebelum ni mungkin dah hari infak, hari ini masih lagi setiap hari. Ya, Istilah yang digunakan yunfiqun maksudnya sentiasa berinfak, jangan tinggal satu hari kecuali kita menginfakkan harta kita ke yes. jalan Allah Subhanahu taala, moga-moga Allah beri ganjaran yang banyak kepada tuan-tuan. Ambil kesempatan ya transfer yes. ataupun bank in pada hari ini. Kerana apa? Kerana ada ramai yang mendapat manfaat yes, daripada semalam. Quran. Kalau semalam saja 10000 Quran yes, itu semalam. disampaikan kepada angkatan tentera Kera -kera, udara laut darat. darat subhanallah subhanallah cuba bayangkan subhanallah. kalau katakan semua tentera ini baca Quran Allah daripada Allah sumbangan tuan-tuan dengan Allah. wakaf untuk ummah sebentar tadi ya. jadi alhamdulillah kita Sas. berada di penghujung khas ya kita akan bertemu lagi pada jam 5 petang, petang ya. pada jam 10 malam dan 6 pagi dan kita sama-sama mengucapkan tahniah kepada ya. tuan-tuan yang terus istiqamah bersama My Quran Time ya yang dibawakan oleh Mufas. Ya. ya kita ucapkan terima kasih pada Mufas ya, juga ya lantaran ini adalah uh, infak Mufas ya kita doakan berganda-ganda I mean, no. agar lebih ramai lagi orang Islam Berapa ramai lagi individu yang mengambil halaman 44 ini fi sabilillah sehinggakan Allah memberikan ganjaran Amin. tidak terbatas sampai ke syurga insya-Allah. Insya insya kita bertemu lagi pada episod esok insya Esok ke? Esok kita ulang, ulang kaji, ulang kaji sampai hari Ahad nanti insya-Allah my Quran time baca, faham, amal insya-Allah.